Hello? Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau tak beritahu nama aku boleh agak siapa ni? Macam kenal suara. Mahathir. Ya, lad. Siap Mahathir? Ya, Waalaikumsalam. Selamat Adam. Raya. Nampak Wei Adam jawablah. Selamat Raya. Selamat Raya. Okay, Mahathir, kita dah sampai ke position last. Killer. Killer. Siapa killer paling gila? Tak ada dia cuba. Paling gila kena Azlan Mubin. Okey dah, simpan. Yang tu simpan. Lain kita simpan. Aku nak cakap tadi tak bagi aku chat. Simpan. Okey. Okey, Made, share pasal killer kalau mungkin hang punya pilihan, Made. Kalau ikut brand dalam APL, branding APL ni Azlan lah. Azlan cakap biar penuh. Azlan mana? Mana Azlan alias? Azlan alias. Sebab dia kaliber dia bawa pair. Dia boleh bawa Zaib, boleh bawa Farhan, boleh bawa Odi. Dia pairing macam-macam, dekor pun macam-macam dia boleh bawa. Sebab nampak experience matang kat situ lah. Okay, Mahathir. Hang cakap tu mungkin ramai tak faham tu. Ya, boleh bawa tu maksudnya ialah benda ni karakter killer yang boleh, maksudnya dia boleh, dia tak kisah, dia boleh main dengan semua orang kan? Maksudnya main tu kan? Yes. Dia boleh main dengan semua orang, tapi game dia masih macam tu juga. Masih maintain, masih consistent. Okay. Kalau ikut killer-killer lain, macam tadi kata Afifuddin kan, sonok cepat depan game sebab aku ni ada blocking. Yep. Tapi kelebihan dia kurang. Cuma dia pairing je kena tengok juga. Sebab kebanyakan yang duk pairing dengan Azlan tu banyak top 2, top 3 punya player. Macam Afifuddin top 4, top 5 punya player punya pairing aja. So dia tak dapat perform 100% lah. Okay, Madik. Kalau hang tengok dekat Afifuddin ni, apa yang kurang dekat Afifuddin ni? Selain benda yang cakap tadi. Nak membantu, nampak bola jauh tu dia boleh bantu, tapi dia tak macam Azlan, tak macam Zaman lah. Bola jauh, lepas tu first ball sebab dia punya bila orang tinggi, dia covering court dia kurang. Betul? Bila orang rendah ni, dia lincah sikit. Itu kelebihan dia lah. Steady. Kalau okay, dah alalah engkau lah. Pendek lah. Ha? Tekong dengan feeder, favourite? Tekong, please. F tu please, sorry. Siapa? Tekong? Tekong average lah. Nak kata perform ni, tapi nampak yang konsisten Azizi ATM. Hairul Azizi. Sebab dia bangkit daripada injured kan. Nampak kebolehan kemahuan sebab semua takraw player follow daripada Western, bukan SPL saja. Bila nampak dia caliber tu ada kat situ lah. Alright. Kalau feeder? Feeder Muklis. Muklis kan? Mungkin dah 2-3 tahun ni nampak sebab pernah lawan dengan dia. Pernah lawan dengan Farhan. Pernah lawan dengan ni. Muklis dia tak ada sikap nak pelepas diri. Nah, bagi clear sikit, pelepas diri tu apa weh? Pelepas diri ke? Tak faham. Setting angkat ikut suka. Killer teruk sikit lah macam tu. Macam Azlan mungkin tak pilih bola tak apa. Jangan beritahu, nanti orang ingat aku shock sendiri. Ada. Okay, deh. Thank you, deh. Okay, selamat raya. Selamat raya, thank you call. Okay. Pak Adam tu kepala nak cakap tu orang semua cakap pasal aku. Aduh. Aku ni sebab cikgu tak pilih je. Nampak aku tak angkat dia aku.